menjelang prosiding keputusan kesahihan jawatan Ketua Menteri Sabah. Polis Sabah menyeru penyokong kedua-dua pihak, Datuk Seri Muhammad Syafie Abdal dan bekas Ketua Menteri Tan Sri Musa Aman, dapat menghormati keputusan mahkamah dan tidak membuat provokasi. Pada masa sama, jumlah penyokong juga dihadkan untuk masuk ke kawasan mahkamah bagi mengelakkan gangguan ketika prosiding. Pesuruhjaya Polis Sabah Datuk Omar Mamah turut memaklumkan pihaknya bersiap siaga dengan sebarang kemungkinan berlaku berikutan keputusan mahkamah nanti. Kawasan mahkamah adalah merupakan kawasan yang terhad, Niana. Jadi kita tidak akan dapat membenarkan semua pengunjung untuk masuki kawasan mahkamah. Kita akan tapis siapa yang boleh masuk kawasan mahkamah bagi mengelakkan kesesakan, bagi mengelakkan gangguan di premis mahkamah. Juga saya ingin menasihatkan supaya penyokong kedua-dua pihak jangan melakukan perbuatan-perbuatan ataupun mengeluarkan kata-kata yang boleh menimbulkan provokasi kepada mana-mana pihak. Sekiranya timbul perkara-perkara yang tidak diingini, seperti pergaduhan, ataupun ada penyokong yang membawa senjata ataupun benda-benda yang tidak sepatutnya dibawa ke mahkamah, maka kita terpaksa menjalankan kuasa kita di bawah undang-undang yang sedia ada. Jun lalu, Musa Aman memfailkan saman bersama affidavit terhadap Yang di-Pertuan Negeri Tun Johar Mahirudin dan Syafie Abdal. Mahkamah Tinggi Kota Kinabalu bagaimanapun menolak permohonan Ketua Menteri bagi membatalkan saman berkenaan dan menetapkan 25 Oktober ini sebagai tarikh kes sebutan semula. Kes saman itu adalah untuk mendapatkan pengisytiharan beliau kekal sebagai Ketua Menteri Sabah yang sah mengikut undang-undang sedia ada. Dalam pada itu, Syafie ketika ditemui memaklumkan menyerahkan sepenuhnya kepada mahkamah untuk membuat keputusan berhubung saman yang difailkan Tan Sri Musa. We might leave it to the court. Let the court decide. Kita ada perundangan. You know, basically you all know apa yang kita ni kita tak boleh putuskan. I don't think I will respond at this point in time. I'm perfect.